sedang melakukan proses flush kali ke-6 kot. Jadi nak tengok sama ada masih kotor lagi ke tak. Sudah tadah. Dekat situ ada satu baldi nak tadah air. So air keluar sini nanti. So, buka loop pipe, pasang loop pipe. Ini air dia bagusnya flush waktu panas ni sebab karat masih lagi mudah nak keluar lah. Buka air first dulu. Okey, dah tak terlalu kotor sangat. So nampaknya proses flush tu berjaya lah. Tak tak dikeruh gila kat sini. Air sangat panas. Jadi kena buat bahagian tu. So agak jernih lah. Tapi masih lagi tu